Di mana-mana yang nak buat standard kilang, yang nak jaga motor tahan lama, yang pergi kerja balik kerja, yang motor dah berusia panjang, yang nak bawa motor tu lagi lama, boleh jumpa dengan kita. InsyaAllah kita cuba cari jalan penyelesaian yang terbaik untuk motor anda. Jom kita pusing satu kali enjin ni, kita bagi payung sikit kat korang. Owner tambah sikit untuk cat casing. Biasalah motor dah lama kita dah pun sediakan package overhaul ataupun top set siap. Korang tengok je kat playlist kita orang, tekan je dekat package tu, semua ada harga, semua ada barang, pilih sendiri. Jumpa anda lagi di Nick Motorsport, pusat servis terdekat kilang anda. Mahal guys, tak murah. Assalamualaikum.